Okay, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. So, untuk video kali ini saya akan tunjukkan bagaimana kita nak selesaikan solving simultaneous linear equation by using inverse method. Okay, so dalam topik matrix ni pun kita akan belajar macam mana nak selesaikan simultaneous linear equation. Okay, so maksudnya kita selesaikan menggunakan kaedah matrix. So, kaedah yang pertama kita akan tengok adalah kaedah menggunakan inverse method. Okay, so tips in solving simultaneous equation by using inverse method. Okay, so contohnya dia bagi pada kita 2 atau 3 equation. Kalau 2 equation maksudnya dia akan simultaneous equation kita adalah melibatkan 2 variable. Okay, tapi kalau yang contoh dekat sini dia letakkan 3 equation, maksudnya dia melibatkan 3 variable iaitu x, y dan z. Okay, so first kali kita kena tukarkannya kepada bentuk matrix, di mana kita tukarkan kepada bentuk matrix AX equals to B, di mana matrix A adalah okay, matrix A adalah coefficient kepada kita punya left hand side, di mana A, B, C kita letakkan semuanya dalam matrix A. Kemudian matrix X adalah variable kita iaitu X, Y dan Z. Okay, ni X, Y dan Z. Dan yang terakhir adalah B iaitu right hand side, di mana kita punya right hand side lah. So, itu adalah kita punya B. So, apa yang kaedah inverse method ni adalah kita nak dapatkan berapakah variable X, Y dan Z. X itu macam mana kita nak dapatkan X. Jadi, kita kena pindahkan matrix A ke sebelah kanan. So, bila kita pindahkan matrix A ke sebelah kanan, dia akan jadi inverse matrix. So, ini yang kita nak cari. So, bila kita dah dapat inverse matrix, so kita darabkan dengan B. So, kita akan boleh dapat berapakah nilai X ataupun matrix of X, di mana kita boleh dapat nilai X, Y dan Z. So, macam mana kita nak dapatkan inverse? Okay, first kali kita kena dapatkan inverse dulu. Macam mana kita nak dapatkan inverse? So, first kali kita kena dapatkan dia punya determinant. Okay, kita dah belajar itu macam mana nak dapatkan determinant. Kita kena dapatkan dia punya adjoint. So, macam mana nak dapatkan adjoint? Dengan kita perlu dapatkan dia punya minor. Kemudian kita kena dapatkan dia punya cofactor. Lepas tu baru kita boleh dapatkan dia punya adjoint. Okey, dah dapat adjoint, barulah kita boleh dapatkan dia punya inverse matrix, di mana formula bagi inverse matrix adalah 1 per determinant darab dengan matrix adjoint tadi. Okey, kemudian last sekali barulah kita dapatkan semula kita punya X tadi, ni kita punya matrix X tadi, dengan mendarabkan inverse matrix dengan B, supaya kita boleh dapatkan kita punya penyelesaian, iaitu nilai X, Y dan Z dalam soalan simultaneous equation ini. Okey, so kita tengok contoh. Okey, contoh yang pertama, saya bagi contoh dalam dua equation untuk dua variable. Okey, first kali apa yang kita kena buat adalah kita kena tukarkan kepada bentuk AX equals to B. Apa itu A? So, A itu adalah perkali. Perkali maksudnya 3, 4, 1, 7. So, 3, 4, 1, 7. X adalah untuk variable. Variable yang terlibat adalah X dan Y. Sama dengan B adalah left hand side, 18, 13. Okay. Step yang kedua. Step yang kedua, kita kena dapatkan dia punya determinant. So, macam mana nak dapatkan determinant? Okay, determinant. Okay, so AX equals to B ni kita nak dapatkan matrix of inverse A darab dengan matrix B. So, kita nak dapatkan berapakah nilai inverse of A. So, kita kena dapatkan determinant of matrix A terlebih dahulu. So, macam mana nak dapatkan determinant of matrix A kalau dia punya matrix adalah 2 kali 2. Okay, so AD tolak BC.
Okay, A ditolak BC. So, A kita adalah 3, 7 tolak dengan 1, 4. So, kita dapat 17. Okay, so kita dah dapat kita punya determinant. Yang ketiga, dah dapat determinant, kita perlu dapatkan dia punya minor. Macam mana nak dapatkan minor? Minor adalah kita tukarkan kedudukan bagi matriks A tu. Kita tukarkan kedudukan. Okay, kita tukarkan kedudukan dia. So, minor dia adalah matriks A kita. So, dia jadi 7, 3, 1, 4. Okay, minor. Next, kita akan tengok cofactor. Apa itu cofactor? So, cofactor adalah kita menambahkan positif negatif pada minor di mana dia berselang-seli. Okay, so cofactor ni dia adalah so, apa yang kita kena buat adalah kita kena tambahkan positif, negatif, negatif, positif secara berselang-seli. So, cofactor kita, cofactor bagi A adalah 7, negatif 1, negatif 4, 3. Okay, kita dapat cofactor. Step seterusnya kita kena dapatkan dia punya adjoint. Okay, apa itu adjoint? Adjoint A adalah cofactor A transpose. Daripada step 4 tadi kita dah dapat cofactor, so kita kena transpose pula cofactor itu supaya dia jadi adjoint. So macam mana cofactor? Transpose macam mana transpose? Transpose adalah kita tukarkan daripada kolom menjadi daripada kolom menjadi row. Okey. So dia akan jadi 7, negatif 4, negatif 1, 3. Okey. So, cofactor. Okey, kemudian dah dapat adjoint. Step yang keenam. Kita dah boleh dapatkan dia punya X lah. Sebab ini adjoint ini adalah kita punya inverse. Okey. Adjoint itu adalah kita punya inverse. So, kita boleh dapatkan kita punya X di mana dekat step yang pertama tadi, AX sama dengan B, X sama dengan A inverse B. So, kita nak dapatkan X, A inverse B. So, A inverse kita adalah bukan, ni bukan A inverse lagi. So, kita dah dapat adjoint. Step yang keenam, kita dapatkan inverse. Okay, inverse adalah 1 per determinant darab dengan adjoint.
Okey, 1 per determinant darab dengan adjoint. So, kita dapatkan kita punya inverse. 1 per, kita punya determinant tadi adalah 17. 1 per 17 darab dengan adjoint 7, negatif 4, negatif 1, 3. Nak mudahkan, jangan darab dulu dengan determinant sebab bila kita darab dengan determinant dia akan jadi satu pecahan yang per dengan nilai yang besar per 17. So, biarkan dulu, jangan darab lagi. Kita terus pergi ke step yang ketujuh iaitu kita dapatkan kita punya X iaitu X sama dengan A inverse darab dengan B. So, A inverse kita adalah 1 per 17. 7, negatif 4, negatif 1, 3. Darab dengan B. So, B kita adalah 18, 13. Okay. 18, 13. Okey, so bila kita dah dapat macam ni, kita dah boleh buat darab matriks. So, jangan darab lagi dengan 1 per 17. Kita darabkan dulu matriks matriks inverse ni dengan yang ni. Matriks adjoint tu dengan B terlebih dahulu. Jangan darab lagi dengan 1 per 17 sebab akan jadi nilai yang besar. So, takut nanti akan ada kesilapan bila awak buat darab. So, kita darabkan matriks ini terlebih dahulu. So, 1 per 17. So, kita darabkan matriks ini terlebih dahulu. So, 7 darab 18 tambah negatif 4 darab 13. So, kita dapat 74. Sekejap, 13 ke 23 tadi? 23. Salah tak kat sini tadi. 23. So, dia adalah 34. Okey, so kemudian untuk yang bawah pula. Dengan yang ni, so dia jadi negatif 18 tambah 3, 23, 51. Okey, so kemudian baru kita darabkan dengan 1 per 17. So dia akan jadi 34 per 17, 51 per 17. So kita dah dapat kita punya matrix X. So, matrix X sama dengan 34 per 17, 51 per 17. Apa maksud dia? Maksud dia adalah X bersamaan 34 per 17, Y bersamaan dengan 51 per 17. Okey. So, itu adalah untuk 2 kali 2.